Lebih 300 pegawai dan anggota PDRM Melaka menyertai Majlis Iftar Ramadan Polis Diraja Malaysia PDRM Melaka bersama Yang di-Pertua Negeri Tun Dr. Mohamad Khalil Yaakob dan Ketua Menteri Adi Zahari bertempat di Surau Perumahan Polis Temenggong Bukit Beruang. Hadir sama Ketua Polis Negeri Datuk Abdul Jalil Hassan, Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Ruslan Ibrahim serta Barisan Esko Kerajaan Negeri yang baru. Tun Dr. Mohamad Khalil yang hadir kira-kira jam 6.45 petang sempat beramah mesra bersama anggota, pegawai serta ahli keluarga polis sebelum majlis berbuka puasa. Dalam majlis itu juga, Ketua Menteri turut menyampaikan sumbangan kepada beberapa ahli keluarga polis terpilih serta duit raya kepada anak-anak anggota yang hadir.